Salam sejahtera, anda bersama saya dalam Big Update. Aina Abdul, mangsa fashion melampau. Begitulah yang dikatakan warga maya apabila fashionnya kelihatan seperti pokok ara apabila mengenakan penampilannya di kapet merah anugerah bintang paling popular berita harian ke-35 dengan fashion yang amat pelik dan menumpu perhatian. Penampilannya di ABPPH kali ini juga dikatakan memiliki serupa pandang seperti fashion yang dikenakan oleh selebriti dunia yang amat terkenal dengan penampilan yang pasti akan diberi pertumpuan kerana keunikan dan kepelikannya, iaitu Kim Kardashian. Kim Kardashian mengenakan baju seluruh hitam yang membaluti tubuhnya pada malam gala September di kapet merah hampir serupa dengan fashion yang ditampilkan Aina kerana warna dan bentuk yang serupa sama. Mawar hitam merupakan nama rekaan yang diberikan kepada rakyat. Rekaan tersebut oleh berhati yang juga pereka fashion yang dikenali dengan hasil rekannya yang unik. Terima sajalah pemilihan fashion Aina yang moden dan berinspirasi, jelas setengah warga maya. Mangsa fashion ataupun buta fashion, jawapan terletak kepada anda. So kita berbalik kepada Mohana. Alright, good evening to the viewers at home. I'm Mohana for BBTV and here are today's big update. Saravanan worried about minimum wage but gets schooled by M. Kulasegaran. Human Resource Minister Datuk Sri Saravanan during the winding up of his Budget 2022 speech had touched on matters concerning job security and minimum wage until he was told to do the job like how Pakatan Harapan had done it. Speaking about minimum wage, the MIC's Vice President said the government must take a closer look on the status quo as the nation steps into the endemic period. He agreed it will not be an easy task for neither the employer nor the employee, but using the balanced approach formula, he believes it will be a win-win situation for both the employer and the employee. Reading from his text, Saravanan said his ministry, together with the National Wage Council, is doing their best to resolve the issue as they wait for suggestions from MPGN, referring to the National Wage Council. This made the former Human Resource Minister M. Kulasegaran from Pakatan Harapan to say that you don't have to wait for MPGN. I went to the Cabinet and proposed the fundamentals to the Cabinet and insisted there's a need to raise the minimum wage. While the MPs debated on the floor, the Speaker for the Parliamentary Session, Datuk Sri Azalina Othman, said, thinking out loud and in bracket, while chairing the Budget 2022 debate, she said perhaps government should rethink human resource policies in anticipation of the great resignation effect in Malaysia resulting from COVID-19 pandemic. Are we prepared for this? She asked in a Twitter post. The minimum wage was supposed to have hit 1,400 ringgit mark after it was first introduced in 2018 by Pakatan Harapan government. Some members of the parliament have raised the issue on minimum wage and they think it's high time the wages are brought up to a 1,500 ringgit mark. What are your thoughts on this? Do let us know in the comment sections. And now, before we wrap it up like how we do always, we are moving to a special segment, Chumi. It's called a Newsroom Conversations, where we, the journalists and news presenters of BBTV, have an almost oval-shaped table discussion about not natural disasters, national affairs, politics, and just about everything else. So without further ado, let me introduce to you, viewers at home, BBTV's Lejmi Sanraj, Myra Baiti, and Asha Rahman. And you have joined us on the final lap of the 15th Melaka state elections, where we're going to be talking about insights, updates of what we have lately, what we have collected about the interviews that we've done and presented. So, without further ado, let's go to Asha to do the opening in Bahasa Malaysia. Ya, selamat petang saudara. Ini kali pertama BBTV menampilkan 4 personalitinya di dalam satu segmen dan kami memilih untuk membawakan kepada anda segmen Bual Bicara dari Bilik Berita, tajuk Pecutan Terakhir Pilihan Raya Undangan Negeri Dewan Undangan Negeri Melaka yang ke-15. Dan Mohana, sebelum kita pergi lebih jauh, mungkin Mohana boleh pilih satu daripada parti untuk kita kupaskan pada hari ini. Okey, parti pilihan saya untuk kupasan hari ini ialah parti ataupun coalition gagasan pertubuhan Pakatan Harapan. Ya, Asha, saya pun dengar yang kita ada sesebuah ataupun kita ada montaj-montaj yang kita nak mainkan nanti untuk viewers selepas ini. Selepas ini ya.
Are we going? Tetapi sebelum kita memancarkan video-video itu, kita akan pergikan perbincangan dan secara santai. Jika anda ada punya sebarang komen atau pertanyaan ataupun input-input yang menarik untuk dibincangkan di sini, jangan lupa untuk tinggalkan komen anda, share video ini dan ikuti kami di semua laman sosial rasmi BBTV. Baiklah, so let's just do a quick recap on what happened and why we are here. Baiklah, jadi on the 3rd of October, kalau tak silap, 3rd of October, Dewan Undangan Negeri Melaka dibubarkan. Ia dibubarkan sebabkan 4 orang ahli Dewan Undangan Negeri. Mereka terdiri daripada ahli-ahli daripada 2 daripada UMNO. Kemudiannya dipecat daripada UMNO ya. Salah seorang daripada adalah calon bebas ataupun ahli bebas. And then seorang lagi adalah dari Parti Perikatan Nasional iaitu Bersatu. So disebabkan 4 orang ini telah tarik diri, tarik diri ataupun tarik sokongan kepercayaan terhadap Ketua Menteri Melaka, jadi terjadilah situasi ataupun krisis, almost political crisis, constitutional crisis di mana Dewan dibubarkan dan di waktu pandemik. Kita kira secara ringkas adalah gendang pilihan raya telah dibalu. That's right. So dari situ telah mulalah desas-desus yang sebelum diumumkan oleh SPR. Kita dengar desas-desus yang kita akan ada kementerian baru ataupun kerajaan Melaka yang baru without having to go through election. So that was the conversation for at least 2-3 days di mana kita time tu salah seorang wakil yang tarik diri, salah seorang ahli Dewan Undangan Negeri yang tarik diri, Datuk Seri Idris Harun, dikatakan akan menerajui kerajaan negeri Melaka yang terbaru dan sekali bersama dengan Pakatan Harapan. Akan tetapi 2-3 hari kemudian kita dengar pengumuman daripada dapat restu daripada TYT Melaka dan speaker mengumumkan Dewan Undangan Negeri Melaka has been dissolved and then we are here for elections. Dan yang menariknya, apabila kita bercakap tentang pilihan raya, itu bermakna pesta demokrasi telah bermula dan berbeza untuk kali ini kerana kita sedang berada dalam situasi pandemik COVID-19 dan apa yang telah berlaku di Sabah. Saya percaya dan itulah yang telah dibincangkan dan diperkatakan oleh semua masyarakat di mana pilihan raya di negeri Melaka ini menjadi cerminan dan pengajaran yang boleh diambil daripada apa yang telah terjadi di Sabah dan pihak SPR, saya yakin dan juga KKM telah menggariskan dan cuba untuk melaksanakan pelbagai cara bagi membendung penularan COVID-19. Namun, apa yang menariknya, di dalam apa yang telah mereka cuba lakukan ini, ia memberi kesan kepada pelaksanaan demokrasi pilihan raya. Apa yang, ya seperti saya tahu sebelum ni, rakan-rakan setugas saya, mereka adalah wartawan-wartawan yang turun ke lapangan dan saya hanya berada di studio. Dan untuk itu bagi menambahkan lagi, menarikkan lagi kita punya perbincangan, mungkin Saudara Maira, Mohana dan juga Cumi boleh berkongsikan pengalaman ketika berada di lapangan keadaan di Melaka. Baiklah, I'll go first. Saya akan bagi tahu, I'll share my experience saya. Sebenarnya kita tiba di sana sebelum tim BBTV sudah turun ke Melaka sebelum hari penamaan calon. So kita telah pun turun dan kita dah berjumpa dengan dua-dua pihak ataupun dua parti individu dari dua-dua parti gergasi ataupun one of them who was not yet a parti gergasi member. So we spoke to Datuk Seri Rauf daripada Parti UMNO dan malam tu juga mewakili Barisan Nasional. Yes, wakili Barisan Nasional. Beliau juga seorang calon sekarang. And then after that kita perlu, of course lah, kita pergi Melaka, kita nak jumpa the most important and the man of the moment at that time, which is Datuk Seri Idris Harun. Kita berpeluang interview bersama beliau untuk tahu, kenal, get to know his plans, sebab beliau time tu tak ada parti dan he was one of the person instrumental for the collapse of the state government kan. So masa kita turun, saya pernah tengok lah, desas-desus pilihan raya dah pun sudah di-announce, SPR sudah announce bila tarikh, bila hari penamaan calon semua kan. So time tu memandangkan KKM juga pada hari itu, we also interview Datuk Seri Najib. Ya. Okay, so menarik. 3 big personalities yang kita interview, kita nak tahu apa perkembangan yang akan mereka bring forward dan juga tentang, I remember masa kita tengah interview Datuk Seri Najib, saya tanya beliau bagaimana kalau KKM ataupun Kementerian Kesihatan ataupun Election Commission totally bans traditional gathering, macam mana Datuk Seri akan buat campaign time tu. So while we were interviewing them, Health Minister Khairi Jamaluddin actually was making that announcement on TV that all traditional engagement is banned.
So time tu kita lihat it was not suram ataupun meriah, tapi macam okey-okey je. Bendera semua masih ada terpacak sini sana, tapi taklah semeriah macam dua rakan-rakan kita yang turun petang tu ataupun pagi tu masa pagi nomination hari day. penamaan calon, betul. Yeah. So for me, when I saw that flags and the situation there was more like selepas pilihan raya, lupa buka bendera semua, lupa ambil balik bendera yang kena pacak semua. Macam tu je situasi tu. Tak meriah ke, tak suram, okey lah. But now, let's talk about how it was on the ground with Myra Baiti. Yeah. Thank you. Actually, so I'm a new person in politics, right? So before this, I was doing mostly like social work, and then I was doing like social issues. So pengalaman tu memang menarik juga sebenarnya. Masa mula-mula pagi tu, masa keluar kat depan tu macam masuk datang-datang. Okey, apa jadi ni? Kita datang, rasanya pukul 7 ke pukul 8. Bila sampai kat sana tak ada orang. Dah 7.30, pukul 8 penuh dengan orang, mostly reporters. Sebab I punya area dekat Tanjung BIDARA tu, dia ada 3 kandidat yang memang panas. So antara kandidatnya, satu adalah Datuk Seri, kena ingat dia punya title tu, Datuk Seri Mat Rauf. Lepas tu dia punya niece pun ada kat situ sekali. Siapa? Datuk Ermayati. Datuk Mas Ermayati untuk Bersatu. Yes. Yeah. Oh, I kat situ. Thank you Asha for reminding me. So lepas tu yang last kali tu adalah ZAINAL HASSAN daripada PKR? Daripada PKR. Yes, thank you. Daripada Terima PH. kasih. Nasib baik saya ada 2 colleague kat sini. So masa kat situ memang Jangan hangat. risau Mara, kita perbincangan santai. Betul. So memang masa kat tu, bila kat bawah tu memang hangat. Sebab masa tu Mas Ermayati tu sebelumnya daripada UMNO, lepas tu dia tukar pergi jadi Pakatan Harapan. So memang ramai sangat orang kat situ. Lepas tu suasana tu memang exciting lah. Memang ramai sangat orang. Lepas tu kita semua kena berebut je lah kan, reporter dapat gambar, dapat video. Tapi kat situ daripada sense of bendera semua tu tak adalah sangat dekat area tu. Tapi kalau jalan-jalan dekat area Tanjung BIDARA tu, ada nampak jugalah bendera-bendera daripada orang-orang kampung yang kat situ lah. Ada kedai, kadang-kadang tahulah diorang vote siapa kan. Ada Pakatan Harapan. Oh Lepas ya, tu BN pun Myra ada jumpa dengan penduduk setempat dan juga menemu ramah mereka. Ada. Pada hari itu, 8 hari bulan, apa dapatan yang Daripada situlah. So sebenarnya saya dengan Cumi pun 2 orang selepas kita pergi hari pertama dekat calon tu, sebenarnya bukan hari sama, hari selepas tu. Baik. Ya, so kita pun sekali pergi dekat Anthony Lock punya Anthony Lock untuk DAP, dia punya press conference, yes. So it was actually quite interesting as well. So we talked to a few locals, mostly nelayan. Yang saya interview hari tu, satu hari ada satu head, Mr. Allen daripada NGO. Dia di bawah NGO Mas Ermayati. So masa tu dia cakap lah yang Mas Ermayati tu kepada dia memang dia akan menolong rakyat-rakyat kat situ, tak kisahlah apa benda race ataupun apa benda religion, dia sekata. Hari tu juga dapat interview Mas Ermayati dengan kita pergi press conference Datuk Seri Mat Rauf. And sekali actually sebab hari tu masa Zainal balik daripada polling center dekat SPR tu, dia terus masuk kereta. So memang tak ada press conference. So masa tu jalan-jalan dekat Tanjung Bidari tu nak cari dia punya phone number kan, nak interview. So jumpa isteri dia dekat rumah. So kita pergi rumah-rumah isteri dia, 3 orang memang lain lah dia punya background, boleh nampak. Tapi orang on the ground 3 lain isteri ke? Oh ya, sebelum orang lain salah faham. Harap-harap lah 3 tu lain isteri. Ya, sorry. For the crowd kat rumah memang dia lain isteri. So he's got 3 wives? Tak. Lain rumah dia punya tempat tu. Okay, so dia ada memang satu lain isteri suasana. dia lah. Suasana rumah tu memang lain nampak dia. So yang saya nampak yang Zainal Hassan tu dia memang baru, memang orang kampung, dia duduk kat situ, dia memang kuat dengan komuniti dia. Mas Ermayati pun sama juga. Mat Rauf saya rasa dah lama dah kat situ, so memang ada establish punya Datuk Seri Rauf. Dia memang ada banyak establish lah dekat situ. So it was very nice. Orang-orang biasanya kat bawah tu dia ada banyak pendapat lain lah. So ada orang kata yang memang tempat Tanjung BIDARA tu memang tempat BN.
So tak kisah apa, diorang masih akan vote untuk UMNO. Tapi ada juga yang fans of Datuk Ermayati yang dia kata dia ikut Datuk Ermayati daripada UMNO, lepas tu dia ikut masuk Pakatan Harapan. Tapi ni yang paling interesting sekali adalah interview-interview yang kita ada dengan nelayan dekat pantai-pantai dekat situ. Sayang tu saya punya colleague Cumi. Dia ada pergi juga. So Cumi pun first experience mendalami ataupun mengikuti perkembangan politik. Ya, betul. Sebagai wartawan. So Cumi, how was your experience on the ground? Kita dengar Cumi was probably the only one that was allowed into the polling center on the nomination day. Among all the wartawan-wartawan yang ada kat situ, Maira pun tak dapat masuk di kawasan Tanjung BIDARA. Saya apatah lagi. Asha dengan saya tengah duduk dekat studio, okay, comfort of the aircon and the sofa kan. Cumi adalah hero kita yang dapat peluang bersama juga dengan cameraman kita mendapat peluang untuk masuk ke pusat penamaan calon to get an exclusive coverage. So Cumi, please share with the audience pengalaman Cumi on that day. What interesting things that happen, macam masa nak pergi minta nombor telefon daripada calon tu, apa berlaku. Cumi tolong share. Okey, sebelum tu kita cerita pasal perjalanan lah kita orang bangun. Okey, pada masa tu 8 hari bulan hari penamaan calon, kami dibahagikan ke beberapa kumpulan. Dan saya dengan kameraman saya Encik Amir dan seorang lagi pembantu iaitu Encik Khan. So kita punya 3 orang pergi ke Sungai Rambai N28 untuk membuat liputan di sana. Tapi seperti yang kita tahu, hanya mereka yang mempunyai kad SPR saja yang boleh memasuki ke tempat tersebut. Tapi dengan atas budi bicara kami bersama pihak berkuasa dan pihak polis, kami telah dibenarkan untuk memasuki tempat penamaan calon tersebut, tetapi dengan beberapa syarat. Kita orang tidak boleh melakukan beberapa perkara yang menyalahi undang-undang semasa proses penamaan calon. Disebabkan dalam dewan tersebut mereka ada melakukan akuan bersumpah, akuan sumpah, dan seorang demi seorang dipanggil bersama dengan wakil pencadang, dan itulah apa yang saya nampak daripada dalam dewan tersebut. Sebenarnya yang langsung pihak media lain ataupun rakyat-rakyat lain langsung tidak boleh menembusi cermin tersebut. Tapi Encik Kamir kami yang merupakan kameraman kami yang sangat profesional berjaya menembusi tempat tersebut, tetapi atas kebenaran pihak berkuasa, dan berjaya mengambil beberapa visual di mana mereka melakukan proses akaun bersumpah dan diberikan beberapa briefing daripada pihak yang mencadangkan calon dan beberapa saksi. Dan seperti itu baru Cumi tahulah rupanya untuk menjadi seorang calon mereka haruslah mempunyai seorang pencadang dan harus ada beberapa saksi yang terlibatlah, dan barulah boleh dicalonkan sebagai calon dalam satu kawasan tersebut. Dan ini pertama kali juga Cumi membuat liputan luar di mana saya harus memberi info kepada studio Aisyah dan Mohana dan kepada semua rakyat-rakyat dan penonton BBTV bahawa apa yang terjadi. Tetapi beberapa keadaan teknikal telah terjadi dan keadaan semakin agak kusut sebab liputan juga tak berapa menyebelahi kami. Dan itu biasa. Dan terima kasih. Tahu di Melaka sepanjang tempoh hampir hampir seminggu tempoh penamaan calon ini, apa yang kita dapat kumpul, antara isu pertama di Melaka adalah berkenaan isu internet. Betul. Saya rasa kalau pilihan raya negeri ini tak wujud, tak jadi, isu internet di Melaka yang actually it's like a grave situation. Internet di Melaka ini kita akan tahu. Ya, mungkin mereka di sana tahu, tapi ia tidak menjadi sesuatu maklumat nasional di dalam Malaysia. Dan juga itu yang saya cuba sampaikan selama ini bersama dengan anda di studio, di mana dengan setiap halangan BBTV sentiasa cuba untuk mendapatkan maklumat-maklumat sahih dan juga eksklusif buat anda. Dan daripada apa yang telah dikongsikan oleh rakan setugas, itulah dia antara pengalaman, dan mereka adalah wartawan yang baru, dan juga ini boleh dijadikan inspirasi buat mereka khususnya penonton BBTV yang berminat ataupun cenderung untuk menjadi seorang wartawan. Kami kira ini adalah satu pengalaman yang menarik dan boleh dikongsikan kerana ia adalah first experience yang mungkin juga mahal dan juga susah untuk anda dapat
Wak Ima untuk Google sekalipun ia tidak akan keluar. Betul. Di mana keadaan tu adalah anda kena berbuat-buat bijak walaupun anda tak bijak. Macam itulah. Dia kena macam itulah. Betul. Saya ingat masa tu kan kita kena pergi press conference. Lepas tu ada mic tau. Tapi mic tu press conference tu biasanya kan dia ada dua jenis tau. Satu jenis yang kita duduk dekat table macam ni. Lepas kita letak semua mic kita kat depan. Lepas tu okey lah kan. Ada satu jenis press conference yang dia akan ada jarak daripada wartawan dengan siapa yang memberikan press conference tu. So kita orang kena buat stand. So masa tu kita tak tahulah dekat press conference tu yang jenis jauh tu kan. So kita ambil yang phone holder daripada kereta tu, kita letak clip, lepas tu kita letak kat depan. So nampak macam so nampaklah professional dengan BBTV semua tu. Sebab masa tu memang on the ground dapat je press conference terus kena lari. So it was quite interesting jugalah. Betul kata kena bijak on the ground. Yes, and like how I would like to always say, here at BBTV, we hit the ground running. As soon as you're on the job, your job is to get the job done so the viewers at home will know what are the things that they are not able to see and the different points of views compared to other news outlets. And now we are going to go back to talk about the Melaka state elections. One of the elections that is having the most amount of multi-cornered fights. I just want to highlight this lah sebelum kita ke the acara seterusnya ya. The fact that there is a seat where there are 3 seats actually out of these 28 seats, there are 3 seats. Each of those is contested by 6 individuals. Jadi untuk satu seat tu akan ada 6 orang competitor. And there is the same situation that's happening in 2 other places. So total of 3 seats that has 6 candidates, 5 seats with 5 candidates, 9 seats with 4 candidates, and 11 seats with 3 candidates. Okay, so this is known as, I think, in my own understanding, this is the most multi-cornered Dewan Undangan Negeri election lah. Kebiasaannya Dewan Undangan Negeri election ni akan serentak dengan pilihan raya negeri umum. Tapi yang ni kali ni seperti yang berlaku di Sabah, Melaka juga akan mengadakan pilihan raya umumnya lebih awal daripada pilihan raya umum yang ke-15 yang akan datang lah. Dan bercakap tentang pilihan raya umum, saudara, seperti apa yang telah saya maklumkan di dalam berita tadi, bahawa pengundian awal telah pun berlaku dan berlangsung. Dan pusat-pusat pengundian telah pun ditutup pada jam 5.30 tadi. Dan daripada laporan wartawan BBTV yang berada di sana, Cik Kamil memberitahu bahawa SPR telah memaklumkan bahawa 89.9% pengundi awal telah menunaikan tanggungjawab mereka, menjadikan jumlah keseluruhan sebanyak 10,390 pengundi yang telah keluar mengundi. Dan setiap peti-peti pengundi ini akan disimpan dan hanya akan dibuka ketika hari pengiraan undi Sabtu ini. 20 hari bulan, 4 jam, pukul jam 20 bulan 11. 20 hari bulan 11 and it's 4 PM onwards lah, kira akan bermula 4 Yeah. PM onwards. Dan saya tak ikuti pagi ni, tapi ada tak rakan-rakan siapa-siapa yang menonton live stream yang SPR tayangkan tadi? Yeah. Did you guys watch the live stream? Daripada perkembangan pagi tadi dilihat keadaan berjalan dengan lancar, semuanya mengikut SOP. Namun apa yang dikomen daripada komen netizen mengatakan ialah pengundian awal itu daripada kalangan anggota polis dan juga tentera. Mesti mereka itu mempunyai disiplin yang tinggi. Jadi tidak menjadi satu isu. Dan persoalannya di sini, bagaimana agaknya hari pada 20 hari bulan ini, Sabtu ini, bila masyarakat lain untuk keluar. Dan itu juga menjadi satu persoalan di mana adakah jangkaan SPR sebanyak 70% yang akan keluar mengundi itu akan keluar mengundi. Dan juga dengan jumlah-jumlah calon yang dipertandingkan 112 orang, dengan paling tinggi adalah 6 penjuru di satu kerusi, itu juga menjadi persoalan. Dan dalam masa yang sama, seperti kita tahu, norma baru di sana menjadi isu untuk mereka berkempen. Dan setelah hampir seminggu mereka menyuarakan tentang kekeliruan SOP, kekeliruan dalam pelaksanaan SOP, di mana untuk Pakatan Harapan, seperti mana yang telah saya dalam wawancara bersama dengan pengarah komunikasi Pakatan Harapan, YB Fahmi, kami berbincang tentang untuk Pakatan Harapan. Sejak 8 November untuk Dom Dream sahaja mereka telah dikenakan kompaun sebanyak RM12,000. Dan juga untuk Barisan Nasional juga mereka turut di kompaun. Yang terbaru adalah RM20,000 di dalam satu majlis yang turut dihadiri. Dalam laporan mengatakan
Perdana Menteri juga berada di sana dengan mantan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak. Itu yang menjadi isu. Dan dalam masa yang sama, selepas itu Menteri Komunikasi mengumumkan bahawa RTM sedia untuk membantu para calon dengan memaparkan biodata dan juga poster-poster mereka melalui saluran RTM. Dan itu juga disambut baik oleh semua calon dan juga masyarakat kerana dengan masalah isu di Melaka mengenai isu internet dan juga golongan sasar yang mungkin seperti golongan yang atas 40, mereka kurang menggunakan telefon dan juga media-media sosial. Dan mereka ini dikira harus mempunyai pendekatan menggunakan media masa utama. Betul. That's right. So, I dengar media masa utama dia akan memberikan setengah jam ataupun 1 jam untuk setiap calon. Or how is it? Half an hour for each calon? Dan daripada pendekatan semalam yang daripada pemerhatian saya, RTM turut memberikan laluan melalui scroller di bawah. Oh, okay. Memaparkan nama-nama calon dan juga setakat ini itu juga menjadi perhatian kita kerana daripada pelaksanaan yang diberikan oleh RTM ini, inisiatif yang dibuat oleh RTM ini juga menjadi satu petanda cerminan untuk bagaimana pilihan raya seterusnya berjalan. That's right. And the fact that 5 days before the polling day, semalam kan bermula di RTM. 5 days before the polling day, the national television and radio service providers have agreed to have the election candidates coming on board. So soalan saya di sini Aisyah is like on top of all the ad hoc initiatives the calon has to do, which is like sebelum ni kita akan ada gathering lah, public gathering, akan ada ucapan ceramah. Sekarang calon kena pergi deliver one by one. Dia kena deliver dia punya flyers. That is part of their activity of the day. Sebelum ni di pilihan raya yang sebelum ni, calon punya aktiviti dia akan menyantuni orang ramai, yes. Lepas tu yang paling hot ataupun yang paling hangat, most awaited program for the calon will be at the end of the evening, di mana mereka akan adakan ceramah 1,5 jam, 2 jam, 3 jam, where you can go like a concert. Betul-betul dia punya style concert tau. Saya rasa itu sesuai sebab kita ada menemu ramai beberapa penduduk di Tanjung Puteri. Mereka ada mengatakan bahawa yang kita tak kenal pun siapa calon. Sebelum ni memang kempen dijalankan tapi calon langsung tidak turun padang. Jadi mereka kadang tak tahu macam mana rupa. Masalahnya ini sesuai. Masalahnya sekarang bukan tidak turun padang, tapi terlalu banyak padang dia kena turun. And then dalam 24 jam ni kita bukan macam Amerika ya, di mana dia ada multiple time zone. Kalau sini siang, sini malam. So kalau sini tengah dua political party, dia either between Democrat ataupun Democrats and Conservatives. Republicans, Conservative tu British, sorry. So dua parti ni they are able to have 24 hours election campaign because of the time zone difference. So sini dia tengah tidur, sini dia masih boleh aktif, dia boleh tolong bantu untuk orang kawasan area lain, electoral college and what not. Tapi di Malaysia 24 hours we are the same. You only have campaigning hours between until 8 PM at night. Lepas tu semua orang sekarang tengah menonton ceramah perdana macam how BBTV has been broadcasting. But how about the people who are macam kawasan yang Cumi melawan? Cumi rasa dia orang ada tak internet setup ataupun laptop setting? Tak ada. Sebab itulah mereka masih menjelaskan isu tentang line, internet semua tak ada. Jadi kemudahan-kemudahan seperti teknologi mereka juga agak jauh daripada teknologi moden. Jadi dan yang menariknya perkongsian pagi tadi dalam saya berbincang dengan rakan-rakan yang lain dalam bidang kewartawanan. Mereka memberitahu bahawa mereka sedang mencari orang yang maksud saya pengundi di sana yang dapat menceritakan pengalaman mereka di mana pengundi itu melihat yang kelakarnya mengenai kempen ini. Bila calon-calon dilarang untuk buat walkabout, mereka dilarang untuk bersama dengan masyarakat secara terbuka dan sebagainya. Banyaklah larangan-larangan tu. Ahli politik terpaksa menjadi kreatif. Yes. Duduk makan di gerai makan waktu pagi sampai 6 kali sarapan pagi hanya kerana mereka buat pendekatan kecil. Itu dedikasi tu. Ya. Dan dalam perkembangan lain mungkin saya boleh kongsikan di mana kami telah juga menerima kenyataan media. Mungkin boleh paparkan di skrin kenyataan media yang kami telah terima berkenaan dengan isu khianat sepanjang kempen. Di mana seorang lelaki yang dikatakan rimas dengan lambakan bendera serta kain rentang parti-parti politik yang digantung sekitar kawasan perumahan
Seorang lelaki ini seorang pemandu lori yang bertindak mencabut bahan kempen itu sebelum dikesan pihak polis di Taman Melaka Perdana. Dan ini dilaporkan oleh Datuk Wira Abdul Majid bin Muhammad Ali, Ketua Polis Melaka pada hari ini. Kejadian berlaku kira-kira 8.45 malam dan lelaki itu ditahan, dibawa ke Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Alor Gajah untuk disoal siasat. Saya pun terbaca, saya pun follow up juga. Do you all understand like what actually happened in this situation? Faham tak? Ada follow up tak? I tahu semua orang tengah busy kan dengan news maaf, saya masing-masing. lupa nak beritahu, maklumkan sebentar tadi di dalam pernyataan media itu mengatakan Ketua Polis Melaka memaklumkan bahawa suspek tadi kemudian dibebaskan dengan jaminan dan siasatan mendapati tindakan khianat individu itu tiada sebarang kaitan dengan elemen mana-mana parti politik. Ini kerana beliau menurunkan bendera yang dilihat daripada Parti Pakatan Harapan dan juga Barisan Nasional. And also Perikatan Nasional. Ya, betul. Yeah. So masalahnya sekarang, what do you think is the problem is with this man for removing the flags? Bagi saya, ini kalau mengikut peribadilah, ini adalah antara agenda setengah-setengah pihak atau parti yang menginginkan suatu perhatian dengan membuat cerita-cerita macam ni lah. Itu mengikut pandangan saya lah. Mungkin kita ada pandangan lain daripada Maira? Saya rasa kalau tempat tu tempat public, nak letak flag ke tak nak letak flag, tak apa je lah. Okay. So I think Asha dah tahu kenapa masalahnya. Masalah sebenarnya, this man, his view of the road is blocked. Dia bawa kereta, dia bawa motor, dia nak seberang jalan, Kita kan akan, okay, traffic light is traffic light. Tapi kadang-kadang kita akan nak tahu juga what is happening on the other side of the road. Siapa kita. So dia betul-betul dia pergi ke seleko-seleko tu. Kalau tengok foto yang di-uploadkan oleh kontijen Polis Melaka, dia pergi ke seleko-seleko tu, dia turunkan bendera-bendera, dia letak sebelah. Dia bukan pacak baling bakar ke apa. Dia hanya remove sebab dekat seleko tu dari sini dia nak belok ke kiri, dia tak nampak, dia tak nampak sebelah tu ada apa, ada kereta ke, lembu ke. So that is the intention. Dan pastinya lelaki ini menggunakan jalan itu dengan kerap. Dia kerap gunakan jalan. So it's his road that he travels to. Tiba-tiba dia rasa rimas lah kan sebab semua tutup. And kain rentang ni bukan kain kecil-kecil yang kita main masa dalam sekolah tau. Dan itu menjadi satu masalah di dalam apa yang kita bincangkan tadi, keadaan norma baru mereka berkempen. Mereka yang memacak bendera itu juga harus dipersalahkan. Betul. Mengganggu berjalan raya dan akan boleh mengakibatkan kemalangan. Itulah. Ini bukan kes masa election je. Kalau kita jalan-jalan dekat Kuala Lumpur ke, dekat Shah Alam ke, pun ada benda juga juga isu berlaku. Bukan bendera sahaja, pokok pun boleh kat depan. The traffic light tu tak nampak kat belakang. Correct. So I mean tiada tindakan diambil and then beliau telah dijamin dan dilepaskan. Okay, so namun dengan tuduhan atas siasatan yang tadi khianat. Yes. Itu dia. Yeah. But because it is an offence under the Election Commission, the law states that you cannot go and remove any flag. And there is also a law that states you have to remove the flags before a certain period of time or else you'll get fined. So the Election Commission quite bagus jugalah. Tapi dan itu cukup di situ berita terkini yang kami kongsikan. Dan seterusnya kita kembali kepada isu pecutan terakhir di Melaka tadi berkenaan dengan Parti Pakatan Harapan, di mana daripada Pakatan Harapan mereka telah menampilkan calon muda yang telah menjadi isu. Pakatan Harapan menampilkan calon termuda daripada 112 yang bertanding, iaitu Saudara Fazana, berusia 21 tahun, mahasiswa di Universiti UiTM. Dia tu Ketua Sri Kandi Keadilan Melaka. Dan daripada penglibatan mereka yang diketengahkan di dalam pilihan raya negeri ini, dilihat telah memenuhi dan juga merubah landscape politik dan juga mungkin boleh menarik minat-minat golongan muda, belia khususnya di dalam parti politik. Dan seterusnya lagi seorang adalah Saudara Prasad yang kerap bersama dengan BBTV, dan semalam beliau telah pun menghujah dan melontarkan semua apa sahaja yang ingin dibicarakan kepada penduduk ataupun pengundi Dun Rim khususnya. Saudara Prasad berusia 27 tahun yang berpengalaman, dan beliau sangat berharap agar apa yang disuarakan oleh beliau mendapat perhatian penduduk dan juga diterima masyarakat umum dan menjadi inspirasi buat golongan muda belia khususnya untuk terlibat betul di dalam politik. Dia seorang usahawan, lepas tu dia pun ada ijazah sarjana daripada ijazah sarjana muda, dalam bahasa Melayu lupa sikit, undang-undang universiti daripada University of London yang 2017. So memang menarik jugalah dia punya calon-calon yang ada ni. Namun itu ia menjadi persoalan
mampukah mereka untuk diberikan mandat kepada negeri Melaka dan juga kawasan-kawasan yang mereka tandingi. Mengikut pandangan saya, Farzana mungkin mampu disebabkan ayahnya juga merupakan orang yang giat dalam politik. Jadi seperti apa yang dikatakan dengan Farzana, dia memang terlibat dengan politik-politik dan kebajikan negeri sejak daripada kecil lagi lah. Jadi bagi Farzana mungkin agak bagi dia tugas ni adalah tidak Jika beliau sukar, memenangi yes. pilihan raya kali ini, ia menjadi satu sejarah kedua buat dirinya. Yes, betul. Baiklah, sekarang kita nak introduce a montage from Pakatan Harapan. Okay, so Pakatan Harapan they've got 6 strategies and 32 initiatives that they've put into a montage, and let's just watch for our own understanding together. Masanya tiba untuk semua, mari kita bangun sedar. Rakyat Malaysia tua dan muda sedia lawan demi negara. Biar kita betulkan yang salah, ini saatnya berubah. Suara rakyat tegak berani, perjuangan hidup pertiwi. Harapan rakyat jadi amanat, kuasa di tangan rakyat. Sambalah peluang di depan mata, kemenangan milik kita. Perubahan bermula di sini Untuk Malaysia baru, demi keadilan, demi demokrasi, menggalas amanat, marilah bersatu. Bina harapan Malaysia, masa depan kita tentukan bersama. Bina harapan Malaysia, masa depan kita tentukan bersama. Lawan tetap lawan, semarak kekuatan Pakatan Harapan. Kita akan tawan, kita penyang pewarisan. Bina harapan Malaysia, masa depan kita tentukan bersama. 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 Nama saya Muhammad Rahman. Selamat kembali, dan baru saja kita menonton video Pakatan Harapan di mana Pakatan Harapan menampilkan 28 calon dengan 11 calon diwakili PKR, 9 dari Amanah dan 8 calon dari DAP. Baiklah Mohan, mungkin Mohan mempunyai parti pilihan persendirian. Mungkin kalau kita boleh kongsikanlah, kalau tak dia daripada Tapi masing-masing. Cumi, walaupun dia punya parti pilihan, sayangnya dia bukan pengundi Melaka. Correct. Mungkin. Saya parti pilihan saya PAS.
Oh, okey. Sampai sehingga tahun 2014 ke 2015 bila dia orang keluar daripada gabungan Pakatan Raya lah. Sejak tu tak ada parti-parti dia lah. Sejak tu tak pilih mana-mana parti. Jadi Mohana memilih untuk mengulas. Saya dah memilih untuk mengulas lah tentang parti-parti politik, tentang apa yang ahli-ahli politik kadang-kadang mereka akan silap cakap. Kebanyakan masanya mereka silap cakap. Sedikit je masa je mereka meluangkan untuk menjumpa pengundi-pengundi and all that, right? So Tak semua. Okay. bukan semuanya macam tu pun lah. Okay, itu pun kita kena mengulas. My pengulasan saya akan ada info-info sebegitu. So jadi Pilihan Raya Negeri Melaka ni, what I'm very interested is about is the fact that saya pun ada cerita dengan Asha kan. So newsroom discussion kita ni dah mula dah lama dah 2-3 hari dah mula dah. Tapi today we are on live camera. The fact that banyak calon kali ni mereka betul-betul boleh kata mereka betul-betul jumpa rakyat, because this time around rakyat tak boleh datang jumpa mereka buat ceramah, attend ceramah. Kali ni calon je boleh pergi jumpa. And based on my research that I have done on the calon-calon Pakatan Harapan, which I think in another segment we will play lah my research. Saya jumpa banyak video, photographs and also the activities that they're doing. Number one, paling utama sekali, what I'm very intrigued and interested about to know lah, the fact that semua calon dia akan naik dia punya skuter ke, moped ke, or their electric bikes to go and deliver. Dia akan buat letter drop tau. Letter drop ni is actually a job, it's a gig economy job. You get paid like RM150 or something for an hour to do letter drop. Macam kita receive flyer ni semua. Syarikat tu takkan buat. Dia akan hire satu agency event company yang buat. Kerja tu is considered the lower tier of gig economy. But the fact that the calon-calon semua they have to. That's the only reason, that's the only way they will, the people of the area will get a glimpse of their face. Itu pun bukan bagi letter and then sembang santai, tak boleh. Isi tak benarkan. You drop that flyers and you leave, you go to the next location kan. And then ada juga sarapan kali ni, sarapan ataupun minum teh kali ni memang banyak kali lah. Dulu kalau sarapan pagi 1-2 je maximum. Sarapan pagi, brunch and then dinner teh tarik macam tu. Sekarang sampai 6 kali. 6 kali saya pernah baca tweet daripada calon-calon kata sampai 6 kali dia orang kena makan. So kali ni dia orang dah lebih bijak, after second third day dia tak turun makan semua. Morning dia tak makan breakfast pun. Dia punya breakfast dia simpan sampai lunch. So dia punya minum petang tu dah eventually jadi dinner. And then after dinner dia kena ceramah. So even instead of having 6 teh tarik, dia akan minum teh tarik sekali je. The rest of it air suam. Demi perancangan kesihatan. Dia dah plan, ada strategi tau. So F&B industry dekat Melaka, if you ask me, is actually somehow the tourism sector. They call this the political tourists. Political tourists are contributing, and on top of contribution, dia promote sekali. Gerai tu. I can't wait to go down to Melaka, because there are a lot of gerais that you can see from your political candidate punya following tau. Semua gerai pun nampak macam sedap. Makanan dia sedap. Even if it comes down to a normal roti canai. I memang berminat sangat nak turun Melaka sebab I tahulah based on the calon-calonnya gambar. Mohana, dalam waktu begini, apakah sebenarnya tujuan nak belajar kami makan kan? Actually kita akan ulas lagi lah tujuan tu. Makanan ni. And then the next, first dia kena pergi buat dia punya own letter drop, advertise his or herself. Number 2, dia kena pergi jumpa orang dekat kedai makan saja. So sekarang bukan setiap kali dia boleh makan kan. So dia juga pergi, beliau ataupun calon juga akan pergi menemui orang-orang yang sedang makan. So instead of while someone is having a lunch, today suddenly you'll see your calon, apa hal ni? Kau siapa? Oh, kau calon. Oh, baiklah. Oh, ni nama kau, duduk lah. Kalau dia benarkan, kau boleh sembang santai. So this is actually, if you think about it, the most crucial and the most next level interview session untuk 28 kerusi di Dewan Undangan Negeri Melaka. This is an interview. This is a walk-in interview session to the people of Melaka, and the interviewees this time around, ataupun orang yang akan buat temu duga, is the rakyat. And the calon adalah mereka yang betul-betul kena tungkus lumus buat kerja. Saya nampak ada calon-calon dari Pakatan Harapan, they learn how to chop chicken. Dia kerja dekat sana, I think dia kerja part time lah dekat sana. Sebab apa? Sebab orang dah datang beli ayam, dia nak jumpa setiap seorang. Itu yang kita katakan tadi, kreativiti masing-masing terkeluar. Inilah kreativiti Pakatan Harapan that I saw lah all this while. They have to learn dan merancakkan lagi demokrasi negara kita. To be honest kan Mohana, what I'm interested in is not really, personally lah kan, this is for me, it's not really the belajar nak masak, potong ayam semua tu kan. What is interesting to me is janji-janji yang mereka dah buat. Itu lebih penting. Itu menjadi sebab kenapa masyarakat atau pengundi-pengundi memilih
Betul. calon-calon itu. Dan kalau tengok daripada pencapaian 22 bulan daripada Pakatan Harapan, mereka sudah achieve 73% daripada diorang punya janji-janji manifesto PH Melaka. So that's 62 daripada 85 diorang punya janji tu diorang dah dilaksanakan. So I think itu adalah satu benda yang amat menarik bagi Untuk konteks negeri Melaka. Untuk konteks negeri Melaka. Betul. Saya rasa dalam janji-janji ni ada tak janji yang saudara Prashan sebut semalam yang apa? Menteri Besar Adli dia ada Hari bertemu dengan Hari bertemu rakyat. Hari bertemu rakyat, dan salah satunya adalah dia merasmikan tangki air. Bukan. Bukan tangki air. Itu adalah isu setempat di kawasan DURIAN, di mana okey. itulah inisiatif yang mereka laksanakan ketika Pakatan Harapan mentadbir negeri. Projek Empangan Jernih, I think nama dia, mendapat kelulusan. Itu yang projek besar-besar lah. Tapi sebab saya terdengar dalam ucapan saudara Ceramah. ceramah kan. Ceramah. Dalam ceramah tu Ceramah saudara umumnya. Prashan dia ada kata that Menteri Besar Adli ada datang, and then there was a officiating ceremony for tangki air ke something along those. So that just triggered. Itu ada isu tempatan. Saya percaya masyarakat isu di tempatan DURIAN lah. lebih faham tentang itu, dan apa yang telah diketengahkan oleh saudara Prashan nampaknya juga menarik, dan saya percaya setiap daripada calon daripada Pakatan Harapan ini juga mendapat saingan daripada parti-parti politik yang lain. Dan jika hari ini kita telah membincangkan tentang Pakatan Harapan, semestinya besok secara adil semua personaliti BBTV akan membincangkan tentang parti-parti lain Parti-parti juga. lain lah. Parti PAS yang ada dalam Perikatan Nasional ke, Barisan Nasional ke. Ya. Dan mungkin apa parti itu anda hanya akan tahu besok. Kerana itu That's anda right. hanya perlu teruskan menyokong dan juga menonton BBTV bersama dengan kami. Ada apa-apa isu lagi lain yang Maira, Mohana, Syumi? Saya terlibat banyak dalam isu hiburan mungkin. Sekarang kita tengah panas dengan isu politik, mungkin kita boleh ketengahkan politik ni dahululah. adakah Cumi terhibur dengan suasana politik negara Terhibur, ni? agak Dan terhibur. Cumi, kami besok menantikan mungkin gosip daripada Cumi mengenai dengan calon-calon ataupun pengundi di Pastinya. Melaka. Cumi, saya ada cabaran untuk Cumi lah. Apa kata Cumi pay attention ataupun let's focus on polling day. Tengok cara pakaian-pakaian mereka yang akan datang. Sebab pilihan raya negeri ataupun negara ni, fashion. Boleh. it's also a fashion statement punya time kan. Betul. Banyak orang dia akan datang dengan betul. calon. Saya ada nampak what do you call Tengkolo? Putra. Tanjak. Okey, Tanjak. Tanjak. Dengan Parti Tanjak. Putra. Tanjak Putra, okey. Tapi saya ada nampak ada dua color, dua version, satu black and satu white. Tanjak UMNO. And then the comment on social media was not really positive lah about Tanjak tu. Cumi, itu tugas awak. So, Cumi, maybe you can Baiklah, talk saya about akan that. meneliti fashion-fashion yang dibawa oleh Ambil cabaran. calon-calon kita dan Sahut akan cabaran kami. describe apa personality yang dibawa dengan fashion yang dibawa. Mungkin boleh Baiklah. melahirkan karakter mereka kan. While we are also looking into the manifesto fulfillment of the political parties, we'll try to bring you interesting scoops and insights and gossips from time to time. And I think with that, we can wrap the segment. Our first episode of apa nama segmen pun dah lupa dah. Pecutan terakhir. Pecutan menjelang terakhir. pilihan raya umum negeri. Pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri Melaka yang ke-15. Dalam berita bilik. That's right. And that was the end of our Bicara. segment for newsroom discussions, or in bahasa Melayu kita panggil Bicara bilik berita. Bicara berita. alright. And BBB, okay. Masih tengah- BQ. tengah B3, decide on- yes. Tengah decide on branding. Okay, you know what? Why don't penonton-penonton kat rumah cakap dengan kita apa yang nak segmen Comment. ni nama. Apa yang Komen sesuai kat bawah untuk tu komen apa ini? yang nak. Apa itu segmen ini? Sorry. Apa nama segmen, apa isu-isu yang hanya nak kita ketengahkan, ataupun ada siapa-siapa nak join us together to talk about issues also boleh. Okay? Jom. Anything is possible in BBTV, and with that I would like to wrap the segment. Don't forget to like, follow, share and subscribe to our social media pages, and most importantly the bigbluetv.com portal. I'm Mohana for BBTV, and here is Chumi Sanraj. Myra Baiti. And I'm Ashraf. Bahasa Inggeris sudah. Ya, emang. Saya Apa? Ashraf. Maafkan saya. You have a great evening and continue tuning in to BBTV. Salam hormat.